Jenazah pertama mangsa nahas pesawat TL Mina Shah Alam dituntut ahli keluarganya pada jam 9.30 pagi tadi. Jenazah Muhammad Hafiz Muhammad Saleh, 32 tahun, dibawa ke Masjid Al-Rahimiyah untuk disolatkan sebelum dibawa pulang untuk dikebumikan di tanah perkuburan Masjid Al-Huda, Kampung Jerong, Sungai Petani, Kedah. Ketua Polis Selangor Dato' Hussein Omar Han berkata, mayat pertama yang dikenal pasti itu adalah Muhammad Hafiz Muhammad Saleh, 32 tahun, seorang penunggang P-Hailing. Beliau berkata demikian pada sidang media di Hospital Tunku Ampuan Rahimah Heshtar di Klang hari ini. Terdahulu, waris dan keluarga Allahyarham Muhammad Hafiz dilihat tiba di pekarangan Jabatan Forensik Hospital Tunku Ampuan Rahimah Heshtar jam 8.15 pagi tadi. Turut tiba ialah van jenazah Jabatan Agama Islam Selangor JAIS dipercayai bagi membawa jenazah Allahyarham ke Sungai Petani, Kedah. Muhammad Hafiz adalah antara 10 yang terkorban dalam nahas pesawat Beechcraft dari Langkawi yang terhampas di Bandar El Mina Shah Alam jam 2.48 petang, kira-kira 2 minit sebelum mendarat di lapangan terbang antarabangsa Sultan Abdul Aziz Shah Subang. Kenal pasti secara positif adalah Muhammad Hafiz bin Muhammad Saleh, okay, iaitu food rider yang menunggang motosikal dalam insiden tersebut. Jadi jenazah ini kita akan serahkan pada pagi ini. Kita pun telah maklum pada waris keluarga, iaitu ayah dan ambang arwah ini. Kita akan serahkan jenazah ini kepada tim JAIS. Jadi tim JAIS akan sempurnakan di Masjid Jamik sebelah ni, dan selepas tu kita akan aturkan perjalanan menggunakan van jenazah ni sampai ke Sungai Petani, Kedah, seperti mana kehendak keluarga lah.